Hai, assalamualaikum. What's up guys? Kalau apa hari ni? Okay, untuk menu kali ni Nina nak masak benda bercengkeram. Nina nak masak lala. Tadi Nina pergi pasar jap dengan mak. Okay, lala ni Nina beli sekilo RM10 guys. Memang fresh, geram gila tengok. Tapi Nina duk fikir-fikir nak masak apa tak tahu. So mungkinlah masak benda yang common je. Tapi mungkin ada little bit sentuhan yang sentuhan magic daripada Tamina. Okay, gurau je lah guys. Okay, jom kita semak macam mana resipinya. Okay guys, ni adalah bahan-bahannya. Ni Nina gunakan dalam 600 gram lala. Nina tak habiskan semua. Okay guys. Okay, yang ni adalah bawang Holland. Nina dah potong separuh. Lepas tu Nina potong dadu besar. Okay, kat sini ada bawang putih, ada halia, ada serai. Okay, description korang boleh tengok kat bawah. Ada serbuk kari dalam satu sudu. Ada ajisio ni nak guna juga dalam satu sudu kecil. Kicap jalin, sos tiram dan juga sos ikan guys. And ni nak gunakan juga lada kering ni dalam 4 batang. Lepas tu guna daun kari, asam keping dan juga daun lima purut. Okay. Okay, standard lah lepas kuah ni korang nampak kan. Sampai semua tu dah okay. Masukkan abang putih. Okay, Nina suka dia buangi dulu. Okay, macam dah agak menggaring macam tu kan. Okay, lepas tu korang terus masukkan halia guys. Okay, masukkan semua barang tu lah. Nina masukkan bawang Holland. Lepas tu masukkan lada kering. All the things, daun-daun tu semua masukkan. Okay, lepas tu Nina garam rata dan termasuk serai. Okay. Okay, lepas tu terus masukkanlah serbuk kari tu guys. Ni cerita dia senang je. Kau jangan cepat campak je. Memang semudah ABC. Okay, lepas dah nampak dia macam merata, Nina terus masukkan kicap ni guys. Dalam satu sudu setengah kicap macam tu. Masukkan juga sos tiram dalam satu sudu setengah kicap. Sos tiram juga, sorry guys. Lepas tu goreng gaul rata. Okay. Nampak tu dia dah sebati guys. Dia cantik dah. Lepas tu Nina masukkan sikit lah ajisio tu. Nak rasa macam black pepper sikit kan. Dia nyeri-nyeri rasa tu. Okay, Nina terus masukkan black pepper tu. And then masukkan lah sos ikan ni guys. Jangan lupa sos ikan ni penting. Okay, sebab nanti lala tu dia akan bau wangi guys. Okay, lepas tu kita biarkan sekejap guys. Dan Nina terus ambilkan lala tadi. Dah terus Nina gaul rata lala tu sampai dia sebati guys. Okay. Nampak tu. Okay, kat sini guys, kalau nampak macam kali dia tak berapa cantik, korang tak boleh nak puas hati. Okay, tambahlah kicap sikit ataupun sos tiram tu lagi. Okay, kalau korang ada sos kicap, kicap pekat lagi baguslah. Bolehlah tambah bagi dia kali dia lagi cantik. Okay guys. Okay, kat sini Nina dah tambahlah sikit kicap. Nina gunakan juga garam apa semua perasa tu korang masukkan lah eh. Jangan lupa nak guna gula pun tak ada masalah, boleh je. Okay. A few moments later. Dah siap lala tumis pedas Ahdin Nina. Kenapa Ahdin tu, kau jangan tanya, aku saja je letak. Okay guys, inilah perlu lala masak tumis pedasnya. Okay, akhir kata guys, selamat datang kepada yang baru datang ke dalam ke channel Nani. Selamat datang nak ucapkan. Okay, siapa korang malah nak hargai. Dan kepada yang terus support Nina, terima kasih lah Nina ucapkan banyak-banyak guys. Sangat-sangat korang. Okay, akhir kata jangan lupa subscribe, like and share, and hit the bell notification untuk berbagai video yang menarik lepas ni. Akhir kata, sampai jumpa guys. Bye-bye.